Pemangku Sultan Johor Tunku Mahkota Ismail mempertikaikan keputusan Malaysian Football League MFL meringankan hukuman ke atas Selangor FC selepas mengundang kemurkaan Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah baru-baru ini. Menurut Tunku Mahkota Ismail, tindakan mengheret Sultan ke dalam permasalahan bola sepak dilihat bakal menimbulkan kebimbangan dan menjadi ikutan oleh pasukan bermasalah bagi menyelesaikan isu dihadapi mereka dengan jalan mudah. Selepas ini yang mana kelab tidak membayar gaji, tarik diri sesuka hati, melanggar undang-undang liga, suruh Sultan tulis surat murka sahaja senang. Pasukan setiap negeri yang buat salah semua boleh suruh MFL tarik balik hukuman dengan mohon jasa Tuanku Sultan masing-masing keluarkan surat. Selepas ni Tuanku Sultan yang lain juga akan bertanya kenapa Selangor boleh dikurangkan hukuman dan negeri kami tidak boleh, tulis Tunku Mahkota Ismail yang juga pemilik Johor Darul Tazim JDT di akaun Instagram miliknya. JDT daripada 2013 kena denda beratus ribu, saya kena ban 6 bulan, tidak ada pun Tuanku Sultan Johor keluarkan surat atau buat kenyataan, siap mengungkit beri pingat Datuk. MFL buat U-turn tanpa surat rayuan, yang memekak hentam MFL baik puji MFL sekarang. Tuan-tuan dan puan-puan, saya persembahkan kepada anda tokong sebenar bola sepak Malaysia, tulis Tunku Mahkota Ismail. Sebelum ini, Sultan Sharafuddin Idris Shah menzahirkan rasa kecewa dan amat duka cita dengan keputusan ahli-ahli MFL serta ahli-ahli Persatuan Bola Sepak Malaysia, khususnya Presiden FAM Datuk Hamidin Mohamad Amin berhubung kes ketidakhadiran Selangor FC ke Perlawanan Sumbangsih 10 Mei lalu. Dalam titah kenyataan, baginda turut terkejut kerana Hamidin langsung tidak serius bersuara padahal beliau sebelum ini adalah bekas setiausaha agung Persatuan Bola Sepak Selangor dari tahun 1995 hingga 2013 dan berpengalaman dalam arena bola sepak Selangor serta penerima darjah kebesaran Datuk Sultan Sharafuddin Idris Shah daripada baginda. Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.